Assalamualaikum dan selamat datang kepada lagi video pandang pertama pada Amazon My. Hari ini kita ada pandang pertama untuk sebuah ultrabook iaitu Acer P3. Acer P3 berbeza dengan ultrabook Acer yang ada sebelum ini kerana ia juga boleh berubah menjadi sebuah tablet. Jika saya boleh tanggalkan. Okey, ini mungkin aku suka. Tapi sebelum tu, baik saya ceritakan sedikit apa yang mampu dilakukan oleh Acer P3. Pertama sekali, jika anda lihat, ia tidak bersambung secara fizikal kepada papan kunci dan tidak ada touchpad. Dan jika anda tutup, ia kelihatan seperti sebuah tablet. Tapi ini sebuah ultrabook dan bukannya tablet. Baik. Terdapat ruang di sini di mana anda boleh meletakkan tablet tadi dan dia akan menjadi sebuah laptop. Kita akan cuba tengok antara muka. Dia menggunakan Windows 8 dan ia didatangi dengan kamera 5 megapiksel pada bahagian belakang. Bahagian depan. Terdapat dua versi Acer P3. Satu dikuasakan oleh pemproses i3, satu lagi diperkasakan dengan pemproses Intel Pentium. RAM sebanyak 2GB untuk kedua-dua model. Muatan dalaman juga untuk kedua-dua model sebanyak 60GB, iaitu daripada solid state drive. Resolusi tidak full HD, hanya 1366x768. Skrin sebesar 11.6 inci. Skrin sesentuh. Dan jika saya boleh lihatkan sedikit bentuk fizikal, pada bahagian tepi terdapat butang suara dan juga butang kuasa dan juga ruang untuk headphone. Pada bahagian sebelah lagi terdapat satu slot untuk USB 3.0. Terdapat satu micro HDMI dan ini pula adalah butang palam untuk kuasa. Saya akan cuba menanggalkan untuk lihat sama ada mudah atau tidak menanggalkan P3 untuk menjadi mode tablet. Nampaknya agak sukar. Baiklah. Ini saya kata kamera 5MP punya bahagian hadapan. Tetapi nampaknya jika anda menggunakan dalam mode laptop tadi, tidak ada lubang pada bahagian belakang. Jadi anda harus membuka untuk menggunakan kamera 5MP. Terdapat juga ruang udara. Okay, apa yang ada? Nampaknya ada speaker bahagian bawah. Dua speaker untuk speaker stereo. Nampaknya agak limited je option untuk membaca kad SD juga tak ada. Okay, cuba masukkan sekali, masukkannya kembali. Okey, masuk lebih mudah daripada mengeluarkannya tadi. Pada keyboard pula, jika saya boleh menunjukkan pada bahagian tepi terdapat micro USB dan saya rasakan ini adalah untuk mengecas keyboard yang saya rasakan menggunakan Bluetooth. Baik. Inilah dia Acer P3, sebuah ultrabook yang lain pada yang lain daripada Acer. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video kami, sila langgani channel kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih. Yeah.